Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Arif Bashiruddin bin Muhammad Rusli. Siapa? Muhammad Arif Bashiruddin bin Muhammad Rusli. Uh, seorang pendebat universiti, merangkap mahasiswa sekarang. Um, daripada Pasir Tumbuh, kawasan YB Ustaz Bahaki, saya bertanya soalan khusus kepada al fadil Ustaz Fatihul Bari. Saya mengagumi al fadil Ustaz dan saya selasa, sentiasa mengikuti uh, kuliah yang disampaikan oleh Ustaz. Saya ingin bertanya satu soalan kepada Ustaz dan mohon pencerahan dalam persoalan ini. Yang pertama, Ustaz sebagai seorang da'i di dalam UMNO, sebagai seorang ilmuwan UMNO. Saya ingin tanya, sejauh manakah keberkesanan dakwah ataupun teguran yang disampaikan oleh al-Fadil Ustaz dilaksanakan oleh Amno. Dan saya ingin memohon timbang tara Ustaz di antara Amno dengan PAS. Yang mana lebih syar'i dan yang mana lebih sunnah dalam pelaksanaan dalam melaksanakan hukum agama. Dan saya ingin meminta Ustaz Fathul Bari jika anda merasakan bahawa Amno tidak dapat menyelaksanakan segala cara yang dijajah oleh Ustaz, saya mencadangkan Ustaz berpindah kepada PAS. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Fathul power soalan <laughs> Siap cadangan okay. Um, kita beralih sana dulu Silakan Tuan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Rusdi bin Haji Awel Pun daripada Pasir Tumuh juga Ringkas saja Sebenarnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Yakunu fi akhir zaman Ubadun juhalun Wa ulama unfusakun Di akhir zaman ini akan berlaku Orang yang beribadat dalam keadaan jahil Dan kebanyakannya ulama pula fasik Saudara Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam bila melihat kepada hujah daripada ulama muda Amno, Fatul Bari dan juga daripada Ridwanti <laughs> jadi nampak sangatlah maknanya hujahnya menyokong kezaliman pada hari ini sebenarnya pada hari ini sebenarnya bukan isu perpecahan Melayu isu yang lebih atas laginya ialah per, isu perpecahan umat Islam di atas landasan Islam dan juga isu mempercayai akidah. Ini yang mesti kita fokuskan. Secara ringkasnya, ta'rif kita sudah maklum muslim, mukmin, fasik, zalim, fas, apa ni munafik, halal haram, dosa pahala, syurga neraka dan sebagainya, memang kita sudah arif, arif. Maka di antara ini adalah merupakan di antara konsep untuk kita menulai, menilai kumpulan manakah yang boleh kita ikut dan kumpulan manakah yang tidak boleh kita ikut. Maka pada hari ini setelah kita melihat kepada beberapa perkara yang telah pun kita maklum tentang takrifnya maka saya dapat TBN pada hari ini adalah isu yang paling besar sekali adalah merupakan kumpulan yang tidak boleh ikut oleh kerana AMNO ini adalah merupakan kumpulan yang melakukan syirik nasional. Syirik nasional. Ini di antara perkara yang paling utama. Jadi soalan saya bila melihat kepada kesan daripada amalan amno ini terlalu banyak yang menjadi hujah kepada kita kita tak boleh ikut amno. Jadi saya pada malam ini di atas sifat husnuzan kepada Patrul Bari dan juga Ridwanti tak apalah dia duduk dalam amno maknanya dia nak berdakwah tentang kerosakan-kerosakan yang berlaku dalam amno. Cuma apa yang saya nak dengan secara jelas sebagai sifat seorang ulama kerja dia nya membersih dosa masyarakat daripada dosa dan juga daripada perkara syirik saya nak tahu mengundi ni hukumnya wajib ke ataupun haram haram jadi mengundi amno ni haram ke ataupun wajib itu yang saya nak tahu masalah nak berdakwah berdakwah tak ada masalah baik terima, itu terima kasih rangkanya satu lagi satu laginya al ulama warasatul anbiya ulama bermaksud waris nabi jadi kalau sekadar mewarisi ilmu saja tidak mewarisi kerja buat nabi iaitu dai mubalil dan juga mujahid maka orang ini tidak boleh diiktiraf sebagai seorang ulama. Jadi soalan saya nya sebagaimana yang disebut oleh Fatul Bari di, tadi dia mengiktiraf K-pop adalah haram. Haram. Saya nak tanya Fatul Bari ya dia masuk TV dengan Redwati siaran dalam TV tu hak ya banyak duk berpeluk apa semua haram ataupun tidak dan selama ni pernah kedok pernah kedok Fathul Bari menyebut dengan secara jelas kepada orang awam supaya orang awam tadi tidak keliru sekarang ni kita nampak orang awam dah tidak boleh beza masalah baik. perkara baik perkara jahat oleh kerana kita tengok orang yang pakai kiah Pakai tudung pun ada duduk tengok menyanyi Duduk tengok orang berpeluk Saya mohon penjelasan daripada Patul Bari Banyak lagi soalan saya tapi saya nak bagi kepada sahabat saya Walau Ya maka. itu dia Terima kasih Supaya dia juga kongsi Jadi Seterusnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Mursyid Daripada Jamiah Uduniah Aman Jordan Soalan saya berkenaan dengan lebuh raya rakyat yang telah di, di, dicadangkan oleh dibuat oleh kerajaan di Kelantan. Sebenarnya yang kita tahu duit yang dibayar kepada juru ukur belesen dan konsultan sepatutnya dimanfaatkan kepada rakyat. Namun seperti yang diberitahu oleh Datuk Husam baru-baru ini bahawa ada, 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 ada pihak yang cuba untuk menggagalkan projek lebuh raya rakyat. Dan amat malang sekali segala data-data yang terlibat dengan lebuh raya ini tidak dibenarkan diserah kepada juru ukur sama ada dengan saman ataupun berbentuk ugutan. Ini seperti yang diberitakan oleh Datuk Usam. Jadi soalan saya, adakah patut pihak yang diberi arahan untuk menyimpan data itu mentaati arahan dan ugutan sebegini? Dan apakah hukumnya menghalang projek lebuh raya-raya ini daripada terus berjaya di Uh, dilakukan oleh kerajaan Kelantan. Soalan kepada sama ada Dr. Mazah atau Ustaz Fatul Hari Tapi sedap aku Dr. Mazah lagi lah. Okey, <laughs> Allah ma'ala. Okey, terima kasih. Seterusnya, Muslimat ada soalan ke? Muslimat ada. Tak nampak Tak ada eh? Segel. Tak ada lagi eh? Okey, kita wik kepada wakil Muslimat. <laughs> tak ada lah. Seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Harmezi bin Ismail dari cawangan Kubang Nibun Don Tawang. Soalan untuk nama Namagawa. Harmezi bin Ismail dari Kubang Nibun Don Tawang. Soalan untuk Ustaz Fatul Bahari. Okey. Ustaz seorang yang berpendidikan tinggi dalam agama, tetapi mengapa ustaz bersokong dengan Amnu yang mana pemimpinnya terlibat dengan rasuah dan mengapa ustaz menentang pakatan rakyat yang jelas memperjuangkan Islam, memperjuangkan kebajikan dan keharmonian negara. Sekian terima kasih. Khodoh. Saya rasa kalau buat afundi malam ni tag Ustaz Fatul Bari. <laughs> Okey, soalan seterusnya. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syazman, Cik Ramli. Soalan untuk Ustaz Fatul Bari. Oh menang undi malam ni. Uh, seperti yang uh, seperti yang uh, ustaz bagi tahu kita kena taat mengikut pada hadis yang yang sahih yang solid. Okey kita taat pada pemerintah. Jika okey jika pemerintah sekarang ini iaitu Barisan Nasional atau AMNO menyuruh mengarahkan rakyat undi AMNO, adakah kita patut taat? Tidak. Soalan gitu lah. itu gitulah. Itu saja. Soalan ringkas. Okey, seterusnya saudara Syam Ghazali, sahabat saya. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Syamuddin Ghazali, SU kepada Gega dan royalty yang terbaru mendapat perkenan Sultan Kelantan dalam tuntutan royalty. Soalan pertama kepada saudara Ustaz Fadhil Bari. Tadi saya ada minta Ustaz untuk tanda tangan tanda sokongan royalty minyak negeri Kelantan di atas pelak yang kami sediakan tapi Ustaz menolak itu soalan pertama saya, kenapa Ustaz menolak sedangkan Sultan Kelantan menyokong tindakan kami, itu yang pertama yang kedua berkenaan tentang hukum apakah hukum kerajaan pusat melanggar perjanjian antara Kelantan dan Petronas pada tahun 1975 yang telah dibuat, sedangkan negeri, negeri Terengganu, Sabah dan Sarawak menerima royalti, Kelantan dinafikan soalan saya kepada saudara Eridwanti, terbaru Petronas mengumumkan akan membuat loji pendaratan gas dan minyak ke kerteh ataupun pekan kawasan parlimen PM Malaysia minyaknya adalah maaf gasnya adalah gas Kelantan Petronas umum untuk membuat pelaburan 16.64 bilion ringgit untuk keluarkan minyak Kelantan di betul-betul dalam perairan Kelantan di PM 301 untuk disalurkan ke pekan Pahang. Jaraknya ke pekan 300 km, sedangkan jaraknya ke Kota Baru hanya 140 km. Kenapakah kerajaan Malaysia yang kononnya negara Islam menafikan hak negeri Kelantan yang majoriti 95% Melayu? Jadi saya ingin mendapat penjelasan daripada Ustaz Ridwanti. Terima kasih. Okey. Sebelum tu nak kira, nak kira berapa orang lagi nak tanya soalan. Alik ni ada so 2 3 4. 4 orang alik ni. So 2 3 4 5. Okey. Okey. Kita panelis kita kumpul soalan dulu ke macam mana? Jawab dulu eh. Atau tu tunggu sebentar kita bagi jawab dulu sebab banyak bo'ah ni. Takut jadi pentas ceramah Ustaz Fatu Bahari malam ni. <laughs> Jadi saya persilakan dulu tak lain tak bukan Ustaz Batu Bari. Silakan. Mikrofon. Oh. Hello. Hello. Okey. Dengar ah. Ha? Okay. Okey, boleh dengar? Ya. Bismillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala ahli wa sahbihi wa ba'd. Uh, soalan kepada saya ini saya kira banyak. Terima kasih. Uh, soalan yang pertama berkaitan dengan uh, apa yang saya buat dalam amno dan sejauh mana uh, kejayaan dakwah ataupun nasihat yang disampaikan. Cuma sebelum saya nak jelaskan benda perkara tersebut, mungkin boleh kita kongsikan satu asar, satu asar daripada Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, cucu kesayangan antara cucu-cucu angkat kesayangan Nabi saw. Apabila beliau diminta untuk menegur Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu pada ketika itu di zaman pemerintahan Uthman. Kata Usamah ibn Zaid radhiyallahu anhu, "Atarouna, atarouna, inni la ukallimahu illa usmiyukum." Apakah kamu sangka aku tidak menasihati dan menegur pemimpin ataupun Uthman melainkan aku perlu memaklumkan kepada kalian semua? Itu kenyataan Usama ibn Zaid. Kemudian Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu ini sebagai satu contoh tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sikap para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in dalam berhadapan dengan isu-isu yang berkaitan dengan pemerintahan. Saya kira Dr. Maza sewaktu beliau menjadi mufti Perlis dulu ketika mana saya ingat saya mengajak di masjid Arau Kangak kot Ustaz eh? Pada ketika itu secara jelas dan lantang membaca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam man arada an yansah hadzi sultan fala yubdi alaniyah. Barang siapa nak nasihati pemerintah jangan dia nasihat secara terbuka. Dan beliau juga membahaskan tentang eh, keegoan pemerintah pemimpin itu sendiri. Tapi itu mungkin kaul qadim, kaul yang lama. Sekarang beliau ada kaul jadid, kaul dan pendapat yang baru. Saya menghormati pendapat dan pandangan beliau. Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi hal ini sebenarnya diperselisihi oleh ilmuan-ilmuan Islam sendiri. Saya mungkin berpendapat bersetuju dengan pendapat ahli ilmu, kaedah dalam menegur dan menasihati pemimpin adalah secara tertutup, bukan secara terbuka. Itu adalah asas, itu adalah asas. Sebagaimana sidang hadirin tuan-tuan dan puan-puan sekalian, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang saya nyatakan tadi walaupun ada pertikaian ahli ilmu tentang hadis tersebut, pandangan ulama dahulu dan pandangan ulama kini dan begitu juga atas sokongan hadis-hadis dan asar-asar sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in yang lain. Okey, itu saya berikan prinsip asas. Kemudian apabila bercakap tentang apa yang kami sampaikan. Alhamdulillah sepanjang lebih kurang setahun lebih Setahun lebih kita menyertai UMNO yang mana pada ketika itu orang yang mula-mula menyuarakan idea pendapat dan pandangan untuk menyertai UMNO ini Saya kira Dr. Mazhar sendiri pada ketika itu Pada ketika itu walaupun beliau tidak turut serta dalam menyertai UMNO Atas matlamat dakwah, atas matlamat untuk sampaikan Islam itu sahaja jadi apa yang kami lakukan setelah kami menyertai, kami mengadakan beberapa program, beberapa program-program asas seperti kita mengaturkan program usroh untuk masjid PWTC. Kemudian kita juga mengaturkan program-program usroh-usroh yang bersifat tempatan. Ya, tolong bagi sokongan dan support kerana ini kita lakukan perjuangan untuk Islam. Kita bukan mengadakan modul-modul usroh itu bertujuan untuk mengangkat pihak tertentu dan menjatuhkan pihak yang lain. Sekarang ini kita cuba sedaya mampu Contoh saya berikan kepada tuan-tuan dan perempuan sekalian Apabila kita bercakap tentang media Tadi Dr. Mazhar dah menyebut beberapa kali tentang media Media-media Yang tidak memberi ruangan dan suara Saya katakan di sini Apabila kita cuba menyampaikan sesuatu pendapat dan pandangan Pendapat dan pandangan kita Kalau nak lihat secara penuh Tolong lihat saya di, di YouTube Kuliah-kuliah saya Termasuk soalan yang diberikan oleh Tuan Syekh tadi sebentar tadi ha? Belihat kuliah saya, ceramah saya, jawab isu saya di YouTube. Kerana saya menjawab secara keseluruhan. kadang kala bila dinukilkan oleh akhbar-akhbar tertentu, saya berikan contoh. Dua akhbar yang ada kecenderungan masing-masing. Dua media yang ada kecenderungan masing-masing. Satu media pro pembangkang, satu media pro kerajaan. Apabila ditanyakan kepada saya tentang isu, minta maaf saya sebut, tentang isu seorang tokoh pemimpin parti tertentu yang mana dikaitkan dengan isu video seks. Bila ditanyakan kepada saya tentang isu sumpah, saya katakan saya berikan dua jawapan. Saya katakan pertama sekali hukum haram kita mengaibkan orang. Orang-orang media kena berhati-hati dalam isu dan hal yang seperti ini. Untuk membongkarkan keaiban orang di khalayak ramai merupakan satu perkara yang haram. Okey. Kenyataan saya yang ni yang pertama ni dipetik oleh media pro pembangkang. Fathul Bari mengkritik media-media kerajaan. Okey. Kemudian kenyataan saya yang kedua, saya mengatakan bahawa saya cadangan saya kepada si fulan, saya menganjurkan dia bersumpah untuk membersihkan namanya. Kenyataan ini dipetik oleh media pro kerajaan. Jadi lihat mereka masing-masing memetik perkara-perkara perkataan-perkataan yang cenderung kepada pandangan dan ideologi mereka. Bukan nak memetik perkataan-perkataan yang bersifat menyeluruh. Merangkumi semua sekali. Baru adil. Kita bercakap tentang adil. Kita bercakap tentang kerajaan yang adil. Kita bercakap tentang suara. Kebebasan bersuara. Maka saya katakan di sini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, muhasabah. Kelemahan masing-masing. Kelemahan semua pihak dalam isu dan hal yang seperti ini. Bila kita bercakap tentang Islam, ketepikan soal kecenderungan. Soal kecenderungan kepada ideologi politik tertentu, ta'asuk, fanatik dan sebagainya. Itu adalah jawapan saya bagi uh, yang pertama. Uh, soal masuk pas wallahu <laughs> Okey. <laughs> Kemudian yang dia tanya juga kepada saya tentang sokong kezaliman. Saya kena jawab semua ni. Tak tak ci kalau stop saya. Okey. Tentang sokong kezaliman, bila saya sokong kezaliman? Bila kita menyokong kezaliman? Sidang hadirin, Sab sabar sebentar. Saya setuju dengan ayat Al-Quran dibacakan oleh pengurusi dan juga disambung ulas, ulas, ulas tafsirnya oleh Dr. Mazza sebentar tadi. Inna khaira man istajarta al-qawiyul amin. Sesungguhnya orang yang yang paling layak untuk kamu lantik dia jadi pemimpin adalah yang paling kuat dan yang paling amanah. Dan tuan-tuan, relax -tuan, dulu bagi perhabis dulu. Apa yang disebut oleh Dr. Mazza kalau tak percaya tanya dia. Adakah dia bermaksud parti tertentu ataupun individu? Parti atau individu Sudah semestinya saya secara prinsipnya Saya melihat kepada individu Tidak melihat kepada parti Sekiranya individu tersebut benar-benar bercirikan kekuat dan juga amanah Saya suka memetik juga perkataan Syekhul Islam Ibn Taimiyah Rahimahullah Di dalam muqaddimah Siasa, Siasa, Siasat as syar'iyyah Buku politik Islam beliau di mana beliau mengatakan ciri-ciri pemimpin yang kuat itu sultan itu adalah al-jami'u ma'nal ilmi wal qalam lil hidayati wal hujjah Wa ma'na al-qudrati wa sayf Linnusrah Linnusrah Linnusrati wa ta'ziz Yaitu ciri-ciri sultan Pemimpin itu Terhimpun padanya dua perkara Perkara yang pertama Terhimpun padanya Pena dan ilmu Sebagai hidayah Dan juga sebagai hujjah Dalam berkata-kata Dan yang kedua Terhimpun padanya Kudrat Kemampuan Dan juga Asyif Pedang untuk nusrah membantu menegakkan Islam dan juga kemuliaan Islam itu sendiri. Begitu juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ungkapan al-Imam Ahmad bin Hanbal saya tertarik tadi yang dibacakan oleh uh, Dr. Maza juga sebentar tadi saya tertarik apa yang boleh sebutkan tentang ungkapan Imam Ahmad bin Hanbal. Mungkin agak mengejutkan kita. Ha, saya baca bagi perabih ungkapan Imam Ahmad bin Hanbal. Apa bila ditanyakan kepada Imam Ahmad tentang dua pemimpin, dua ciri-ciri pemimpin. Yang mana pemimpin yang pertama dia lemah tetapi amanah. Dia lemah tetapi amanah. Kedua, pemimpin ini kuat tetapi zalim. Ditanya kepada Imam Ahmad nak pilih yang mana satu? Ini kata Imam Ahmad bin Hanbal bukan kata saya. Kata Imam Ahmad bin Hanbal. Dia kata pilihlah yang kuat tetapi zalim. Itu perkataan minta bagi perhabis dulu. Rileh. <laughs> Okey, itu kenyataan Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi Ustaz Fatur, adakah demikian? Takbir lagi. Takbir lagi, takbir lagi, takbir lagi. Saya belum habis. Belum belum tentu saya bersetuju dengan keseluruhan kenyataan tersebut, tidak. Saya cuma membacakan kenyataan Al-Imam Ahmad bin Hanbal yang saya ingat dalam buku As-Siyasah As Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi kita secara prinsipnya saya tidak pernah menyokong kezaliman mana-mana bentuk kezaliman kita tolak ke tepi yang kita pilih adalah winnable candidate yang Al-Quran katakan al-qawi al amin maka sewajarnya setiap parti politik PAS ataupun AMNO jangan lagi berhujah dengan nama sokong parti kami tidak kita berhujah atas nama orang-orang yang berkelayakan yang memiliki asas-asas yang Islam sebutkan kuat dan juga amanah itu sendiri sebagai pemimpin kita sebagai wakil rakyat kita kalau kita asyik meletakkan kepada parti politik semata-mata parti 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 lama kelamaan dia akan jadi orang panggil apa dia akan jadi macam naik kepala ataupun naik angin pilih siapa-siapa pun tak apa ini kita tak mau tuan-tuan dan puan Mak maknanya ustaz fatul ya. dan soalan seterusnya kalau amno okay. suruh undi calon amno tak wajib taat soalan ni ada soalan yang kedua tak jawab lagi ni amno <laughs> sebab soalan pada saya tak tak adil lah kalau tak bagi masa bagi dia, dia lah. jawab bagi dia jawab tak acil lah ringkas ustaz <laughs> yang kedua isu amno syirik nasional Oh yang ni sangat cantik soalan ini. Saya, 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 saya tertarik dan berterima kasih kepada siapa yang bertanya kepada saya. Saya kira terhasil daripada apa yang diungkapkan oleh Dr. Ridwanti sebentar tadi. Sekarang ni isu nasionalisme. Syirik, isu syirik. Yang iaitu ta'asub kepada bangsa. Saya suka berkongsi dengan kita semua pada hari ini. Satu hadis daripada Nabi SAW tentang asabiyah. Tentang ta'asub kepada bangsa. Di mana suatu hari ada orang muhajir dan ansar bergaduh. Bergaduh. Sehingga saya hadis tersebut kalau salah Dr. Mazza boleh tolong perbetulkan. Fakas fakasa'a fakasa'a rajulun minal muhajirin rajulan minal ansar. Dia menggunakan dalam hadis tersebut perkataan kasa kasa'a. Kasa'a ni maksudnya memukul punggung sama ada dengan tangan ataupun kaki. Memukul punggung sama ada dengan tangan ataupun kaki. Jadi lelaki daripada muhajirin dia pukul punggung lelaki daripada al-ansar. Tiba-tiba masing-masing pakat memanggil, menyeru Orang Al-Ansar panggil Ya lal Ansar Wahai orang Ansar Orang Muhajirin memanggil Ya lal Muhajirin Wahai orang Muhajirin Pakat-pakat minta tolong Ini apabila Nabi SAW mendapat tahu hal ini bagi dia mengkritik Ini adalah ciri-ciri asabiyah Kenapa tuan-tuan dan puan-puan sekalian Apabila dipanggil sedemikian Yang datang mereka tidak lagi bertanya Siapakah yang benar, siapakah yang salah Sebaliknya mereka hanya melihat kepada kabilah dan keturunan mereka. Ini geng Ansar, ini geng Muhajirin masing-masing akan bergaduh. Ini ciri-ciri asabiyah. Karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun baginda memuliakan Quraisy, memuliakan Quraisy, tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berkata kepada Fatimah, لو anna Fatimah tasaraqat laqata'tu أيديها Sekiranya Fatimah itu mencuri, nescaya aku akan potong kedua belah tangannya. Maka kita lihat dalam konteks negara kita di sini tuan-tuan dan puan sekalian. Asabiyahnya dekat mana? Asabiyahnya dekat mana? Okey. Kita lihat satu persatu. Sekiranya asabiyah nak kata kita cakap bahasa Melayu saja tak mau cakap berkenaan dengan Islam, saya sokong itu asabiyah. Saya sokong itu adalah asabiyah. Tetapi kalau kita bercakap, kalau sekiranya dalam perlembagaan amno, kita juga perlu memberikan pengiktirafan. Apabila mereka meletakkan dalam perlembagaan perlembagaan amno itu sendiri mempertahankan agama, bangsa dan negara. Kelemahan ada, kelemahan ada. Saya sendiri berkata secara prinsipnya walaupun saya adalah ahli amno, saya berkata kelemahan ada. Jadi kelemahan ini yang perlu kita perlu kita perbetulkan, kekurangan ini yang perlu kita perbaiki Tuan-tuan dan puan sekalian. Atas asas prinsip. Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan sekalian, itu berkenaan dengan isu nasionalisme, isu asabiyah. Jadi kita setuju, setuju untuk mengatakan bahawasanya oleh kerana dalam negara kita majoriti adalah Melayu dan majoriti Melayu adalah Islam mempertahankan hak-hak perjanjian mempertahankan umat Islam itu sendiri atas nama Melayu adalah satu tuntutan. Ya, Ustaz. Patul. Adalah boleh ringkaskan? Boleh ringkaskan? Tak boleh. Kalau ringkas tak dapat jawab habis. Tak puas. <laughs> okey, okey, okey. Gini. Tolong tak acilah macam ni, bagilah kat saya. Saya mai jauh-jauh. Gini Ustaz Fatul. Untuk jawapan-jawapan seterusnya, soalan seterusnya, kita jawab masa penggulungan boleh? Okey, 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 okey. Boleh? Okay. Ha? Boleh? Ha? Okey. Wallahu a'lam. Okey, terima kasih tak faktor sebab kita ni forum. Jadi ada panelis lain. Kan? Dr. Ridwanti, persoalan berkenaan dengan pendaratan gas di pekan yang mana lebih jimat mendarat di Kota Baru, zalimkah bila mendarat di pekan? Komen, kalau ada apa-apa nak di komen, silakan Dr. Ridwan. Saya <tuh> Saya tidak akan komen kalau saya tidak dapat maklumat secara jelas. Cuma cuma begini. Ya, saya sebab itu saya akan memberi pandangan kalau saya tahu maklumat itu secara jelas. Sebab itu bila nak serakap bila nak nak menuding jari saya pun saya pun tidak saya masuk TV ini ah uh, kerana dijemput itu ruang untuk kita berdakwah sebagai seorang dai. Kalau tuan-tuan label saya sebagai UMNO, hak ini pun masuk TV juga. Kenapa tak kita tak kata dia UMNO juga? Jadi nampak sangat tuan-tuan ni amat amat personal, amat amat pribadi dalam membincangkan sesuatu. Siapa Ustaz? Kita, ya tak, tak ada, tak ada ya, apa, ya. tak ada tak ada hak. Tak ada hak. Nah, tuan-tuan soraklah macam mana pun, saya nak bercakap je. Nah, sorak lagu mana pun. Sekarang Jadi, ni, begini komen komen doktor nah, berkenaan itu saya saya punya berpandangan kita hanya menggunakan ruang untuk menyampaikan Islam itu saja dan saya sebutkan tadi saya sebutkan tadi tuan-tuan nak sorak-sorak lah saya nak bercakap ni saya saya peduli apa mikrofon ni saya punya bukan bukan tuan-tuan punya sekarang saya nak bercakap uh, yang kita fanatik sangat ni apa tuan-tuan dan puan-puan Tuan-tuan hari ini dok asyik menuding jari. Pada masa yang sama, pada masa yang sama, apa yang dilakukan oleh AMNO tuan-tuan ik ikut juga. AMNO buat bank Islam. Contohnya sistem ekonomi Islam. Contoh je lah contoh je. Eh, doktor, tuan -tuan. doktor ada beza ke parti dengan kerajaan? Tak. Yang memerintah dia dia, dia kena kena begini tuan pengerusi. Ya. Yeah. Sebab itu kita kena sebut bezakan antara tuan, tuan bawa bertenang bawa bertenang bawa bertenang dewan semakin panas walaupun aircon maksimum. Dr <tuk>... Ridwan <tuk> silakan. Dia dia kena beza. Parti ini hanya ruling ruling parti kena ya. ingat dia parti yang memerintah. Kalau nak sebagai saya bagi definisi kerajaan tu sudah wujud apabila adanya sesebuah negara. Parti itu hanya alat untuk memerintah yeah. masuk dalam kerajaan. Ya. Yeah. Jadi memang salah kalau kita mengatakan ini projek uh, apa itu kerajaan <laughs> pakatan rakyat. Itu salah dari segi istilah sebab pakatan rakyat bukan kerajaan. Pakatan rakyat hanyalah ruling party. Tapi ini, yang buat tanda tu bahasa saya. Saya bawa contoh. Contoh. Tuan pengusi Tuan pengusi. <laughs> teruskan <Tepetuk, laughs> doktor. Saya bawa contoh. Kalau tuan pengusi nak bias pun kena kena tahu apa yang saya hujahkan, apa yang saya nak perkatakan. Yeah, Dengan yeah. sebab itu menjadi moderator ini, menjadi moderator ini, biarlah kita duduk di tengah-tengah. Kalau tidak, kita akan berdebat pula nanti. Itu yang saya nak sampaikan. Baik. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekarang saya nak sebut. Tuan-tuan, bawa bertenang, bawa bertenang. Saya tahu anda nak mempertahankan saya, saya. Saya nak sebut di, <laughs> Teruskan, di sini. Doktor. Eh, saya nak sebut di sini. Apa tu? Kita, kita. Uh, Tenang. Saya, saya hanya menggunakan ruang untuk berdakwah. Ya, beli walau ayah. Ya, kita hanya menggunakan peluang untuk menyampaikan sesuatu. Ya, jadi, jadi dengarlah. <laughs> Eh, ya, dengarlah. Apa masalah ni? Eh. Okay. saya, saya tidak tahu apa masalah dengan tuan-tuan dan puan Saya harap YB. Doktor. YB apa itu Pengerusi eh ya, how to control the crowd. Saya saya tidak tahu kenapa tuan-tuan tidak boleh menerima hujah ini. Ya. Eh, mana yang baik terimalah. Ya, mana tak betul, tuan-tuan boleh tolak. Itu saja. Tetapi tetapi jangan berperangai macam orang bukan Islam. Kalau tuan-tuan kata perangai tuan-tuan ini baik, berakhlaklah sebagai seorang Islam. Itu saja. Terima kasih doktor. Terima kasih doktor kerana menjawab soalan saya. <laughs> Sebab maklumat tak cukup kan. Dan Para penonton saya sebut contoh contoh sebab yang ada depan mata yang tulis di papan tandanya biasanya yang selalu kita nampak ini adalah projek sekian terima kasih. Okey, Dr. Mazhar Um saya pergi pada Dr. Fazli dulu. Uh, Dr. Fazli berkenaan dengan pembinaan lebuh raya rakyat. Setakat ini progress adakah di sana ada kemajuan ataupun ada halangan yang akan disesuli dengan Dr. Mazhar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Doktor uh, Dr. Ridwanti dia tidak pernah merasai apa yang rakyat Kelantan rasa Sebagaimana yang dikatakan oleh Dr. Asri tadi Adalah ini manifestasi daripada orang-orang yang didiskriminasi hak mereka Ini adalah orang-orang yang mana hak mereka terhadap royalti petroleum dinafikan. Kenapa? Kenapa kita buat? Kenapa kita terpaksa buat lebuh raya rakyat? Sedangkan tanggungjawab untuk membina lebuh raya adalah tanggungjawab kerajaan persekutuan. Dan benda ini telah pun dijanjikan oleh kerajaan persekutuan semenjak daripada rancangan Malaysia ke-5 daripada 19 1986 tapi tak buat masuk rancangan Malaysia ke-6 janji lagi tapi tak buat rancangan Malaysia ke-7 janji lagi tak buat masuk rancangan Malaysia ke-8 Pak Lah janji tak buat sebelum daripada itu Mahathir janji tak buat mari mari perdana menteri yang ada sekarang Mari Perdana Menteri yang ada sekarang ini Langsung dikeluarkan daripada rancangan Malaysia ke-10 Maka doktor... kerajaan negeri Kelantan Saya jawab soalan ya. Aha, Maka soalan kerajaan ini. negeri Kelantan atas dasar Ingin membantu rakyat Maka kita terpaksa buat lebuh raya kita sendiri Dan Alhamdulillah Dua bulan yang lepas kita telah pun buat uh, Perasmian pecah tanah dan sekarang ini sudah pun berjalan Tinggal lagi sebagaimana yang dikatakan oleh penyual tadi Ada cuba sabotaj perancangan kita Daripada mana? Daripada kerajaan persekutuan Dah lah mereka tak buat Mereka cuba sabotaj Apa yang dibuat oleh kerajaan persekutuan Inilah ustaz yang menyebabkan Melayu dan umat Islam berpecah Inilah sebabnya Dan Alhamdulillah Apabila land surveyor, apabila kontraktor tadi diugut, datang beberapa kontraktor lain menawarkan khidmat kepada kami secara percuma. Alhamdulillah. Dan UMNO Negeri Kelantan ini dia rasa terkejut dengan apa yang cuba kita buat. Dia anggap kerajaan negeri Kelantan tak mampu nak buat lebuh raya. Saya nak bagi tahu UMNO bahawa di waktu kerajaan pusat terkial-kial nak menyiapkan jambatan yang ada sekarang. Jambatan Yahaya Putra sudah berapa tahun? Terkial-kial masih tak siap. Jambatan yang ada sekarang itu, Jambatan Sultan Yahaya Putra yang ada sekarang itu dibuat oleh kerajaan pas 40 tahun yang lalu. Dan sekarang kita nak buat stadium pula di Bukit Merbau. Maka mereka kata takkan kerajaan negeri boleh buat stadium. Nanti nak minta derma pula. Kita nak bagi tahu mereka bahawa stadium Sultan Muhammad yang keempat yang ada sekarang ini yang depa pun main bola itu kerajaan PAS yang buat 40 tahun yang lalu. Dan kita ada keyakinan, kita sudah ada pun sumber keuangan untuk kita buat lebuh raya dan juga stadium tinggal lagi mereka kata kenapa minta derma daripada rakyat orang ini tak faham konsep wakaf dalam Islam Dalam Islam nak buat satu benda sebab itulah kita kata negara berkebajikan yang mana kerajaan dan juga rakyat mengambil tanggungjawab yang sama dalam memerintah dan juga memberi kebaikan kebajikan kepada rakyat Kerajaan sudah ada keuangannya tersendiri. Tapi kerajaan kata, kalau rakyat nak menyumbang, sebagaimana kerajaan buat masjid, rakyat nak juga nak bagi wakaf. Kerajaan buat jalan, rakyat juga boleh bagi wakaf. Kita persilakan, kenapa tidak boleh? Dan pahalanya juga tidak kurang daripada yang kita buat masjid. Sebagaimana hadis Nabi yang kita tahu bahawa tiga perkara yang mana ia akan berkekalan sampai kita mati. Antara satunya adalah sadaqatun jariah. Itu semua kita faham. Saudara-saudari sekalian, saya nak saya minta maaf, saya pun nak ambil masa juga sebab saya rasa saya tak diberikan masa yang cukup, ya. Kalau perlu berdiri untuk dapat masa yang lebih, saya pun nak berdiri juga. Doktor, nanti ya? saya bias pula, doktor. Ya. Nanti saya kena bias pula. Saya saya <laughs> Okay. Ya. Sebab sebab uh, Fatu Bari ada, ada beberapa soalan saya, yang saya, perlu saya jawab. Uh, oleh kerana soalan itu selain daripada itu saya nak jawab soalan yang telah dikemukakan oleh panel juga kepada saya saya ya yeah? yang perlu juga saya jawab tadi uh, doktor Ridwanti dia sebut bahawa sekarang ini kita 50 50 mesti kita buat sesuatu untuk menyelamatkan umat Islam kita kata ya yeah dan kami sudah kata benda ni lama dulu dah kita kena buat sesuatu untuk menyelamatkan umat Islam dan kita nak bagi tahu dia amno kata cara nak menyelamatkan Islam adalah satukan amno dengan pas ini penyelesaian mengikut amno dan penyelesaian penyatuan amno dengan pas ini sentiasa datang apabila amno berada dalam keadaan tersepit Apabila UMNO berada dalam keadaan senang, mereka menindas kerajaan PAS, mereka menindas orang Melayu, mereka menindas umat Islam. Bagaimana umat Islam, orang Melayu tak terasa hati dengan apa yang mereka hadapi? Tuan-tuan yang dikasih sekalian, saya nak bagi tahu. Ya. Apabila PAS PAS nak disatukan dengan AMNO sentiasa menuding jari kepada PAS. Kononnya PAS tak mahu bersatu. Saya nak bagi tahu kepada hadirin hadirat di sini bahawa yang menyebabkan Melayu berpecah juaranya adalah AMNO. Dan juga cuba lihat sejarah. Sejarah menyebut bahawa setiap 10 tahun sekali AMNO akan menyebabkan perpecahan Melayu. Dan sebelum daripada kemerdekaan lagi, umat Islam bersatu. Orang Melayu bersatu menentang penjajahan. Parti Kebangsaan Melayu Melaya bersatu dengan Hizbul Muslimin, bersatu dengan AMNO untuk tujuan kemerdekaan. Tetapi AMNO dengan tiba-tiba jadi tali barut kepada British, mengkhianati perjuangan umat Islam, mengkhianati perjuangan Melayu mengkhianati perjuangan umat Islam dalam Hizbul Muslimin dan mengkhianati perjuangan Melayu dalam parti kebangsaan Melayu Melaya sehingga pimpinan-pimpinan tertangkap. Dr. Burhanuddin Hilmi kena tangkap, Ustaz Abu Bakar Al-Baqi kena tangkap. Tengok-tengok dia yang naik jadi Perdana Menteri. Pengkhianatan pertama UMNO kepada orang Melayu dan juga kepada umat Islam sebelum kemerdekaan. Bermula dan selepas kemerdekaan. Selepas kemerdekaan, apabila berlaku peristiwa 1969, 13 Mei, apabila UMNO merasakan bahawa kuasa mereka terjejas dengan sebab mereka kalah di Kuala Lumpur dan beberapa tempat lain, mereka mengajak PAS bersatu atas dasar kesatuan umat Islam, kononnya ada ancaman daripada orang bukan Islam. PAS mengambil sikap menghulur tangan menerima atas dasar perpaduan Islam. Terima kita Walaupun kita pernah dikhianati Tetapi Selepas daripada itu Apabila mereka kuat Mereka tendang pas keluar ya. Satu minit doktor Ya Satu minit Kemudian Kemudian Apa yang berlaku kemudian Pada tahun 1987 UMNO menyebabkan perpecahan Melayu lagi Sehingga lahirnya semangat 46. 1998, 10 tahun kemudian, sekali lagi Melayu berpecah disebabkan oleh UMNO. Dua-dua peristiwa ini pas buka tangan, sila datang kami boleh berpakat dengan 46. Splinter group daripada UMNO atas dasar Angkatan Perpaduan Ummah. Kemudian UMNO pecah lagi pas kata mari, kita buat barisan alternatif bersama dengan orang UMNO yang keluar daripada UMNO. Kemudian, ya, kemudian berlakulah kononnya satu penyatuan Melayu satu penyatuan Melayu apabila semangat 46 yang dipimpin oleh Tengku Razali Hamzah kembali kepada AMNO atas jemputan Mahathir atas dasar semangat penyatuan Melayu dan Islam rupa-rupanya dia ajak Tengku Razali masuk AMNO kerana nak tendang Anwar Ibrahim keluar bukannya atas dasar semangat nak menyatukan orang Melayu tetapi memecah belahkan lagi Politik orang Melayu. PAS. Akhir sekali. Sekali lagi ajak PAS Maka kami alhamdulillah kami ada pengalaman dengan AMNO. Alhamdulillah sepak terajang AMNO kami tahu. Tetapi kami juga fikir tentang perpaduan Melayu, perpaduan umat Islam, Melayu Islam sebagaimana yang disebut tadi. Ya, kami juga fikir benda itu. Apabila Pak Lah ajak kami fikir, ajak kami untuk bersatu, kami kata boleh. Tetapi benda ini mesti dibuat secara berhati-hati. Nanti orang PAS tak faham, nanti pakatan rakyat tak faham. Kami juga yang menanggung akibat. Kami juga nanti akan di Maka dibuat perjumpaan Bincang benda itu secara senyap-senyap Orang semua tak tahu Tiba-tiba Pak Lah yang umumkan Sudah tiga kali Pas dengan Amno berbincang di belakang tabi Mengkhianati sekali lagi perjanjian Persefahaman Sehingga Pas terpaksa berhadapan Dengan orang-orangnya sendiri Sehingga PAS terpaksa berhadapan dengan parti-parti dalam Pakatan Rakyat. Saya. Ini masalah dengan UMNO. Sebab Baik. itu bagi kita, perpaduan kita memang duk baca wala tafarraqu wala tafarraqu kami baca ustaz. Kami baca. Tapi ingat ya, ustaz kata individu, tapi yang memerintah negara ini dia bukan memerintah secara individu. Dia memerintah secara parti politik ustaz. Baik, terima kasih Dr. Fazli di atas penghujahan beliau. Baik. Para penonton hadirin sekalian, kita dah jam 11.19 malam. Ustaz Fatubari ada soalan yang belum terjawab. Dr. Mazhar belum cakap lagi. Bagaimana persetujuan kita? Ramai lagi belum bertanya soalan. Saya nak tanya penganjur. Pada panel. Ya. Yeah. Okey. Hadirin sekalian, hadirin sekalian, masa amat mencumburi kita. Saya harap tuan-tuan memahami dan insya-Allah Raja Negeri sentiasa committed mengajukan program-program begini dan insya-Allah bagi tak sempat bertanya ada dua ruang-ruang lagi pada masa akan datang sebab kita nak dengar penggulungan daripada penonton eh daripada panelis kita tak nak sampai program terencat ya yeah?